Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zukni dalam Dunia 11 Pagi. Berita radio bervisual bersiaran serentak di platform media sosial, saluran TV dan radio. Junta Myanmar secara rasmi menangguhkan pilihan raya yang dijanjikan pada bulan ini selepas rampasan kuasa pada 2021. Junta tentera dalam kenyataan menegaskan penangguhan itu kerana keganasan masih berterusan. Sehubungan itu, pemimpin junta Jeneral Min Aung Hlaing mengumumkan untuk melanjutkan darurat selama 6 bulan lagi. Keputusan dibuat selepas mengadakan perbincangan dengan Majlis Pertahanan dan Keselamatan Negara yang disokong tentera. Tentera sebelum ini berjanji untuk mengadakan pilihan raya menjelang Ogos 2023 selepas menggulingkan kerajaan pimpinan Aung San Suu Kyi. Perancis menafikan tuduhan junta Baharu Niger bahawa Paris cuba campur tangan secara ketenteraan untuk mengembalikan semula Presiden Mohamed Bazoum yang digulingkan. Menteri Luar Perancis Catherine Colonna sebaliknya menegaskan Bazoum masih boleh kembali berkuasa. Ia perlu untuk memulihkan keamanan kerana ketidakstabilan akan mendatangkan risiko kepada Niger dan negara jirannya. Terdahulu, Kerajaan Mali dan Burkina Faso dipimpin junta memberi amaran sebarang campur tangan ketenteraan di Niger akan dianggap sebagai perisytiharan perang terhadap kedua-dua negara berkenaan. Angka korban akibat letupan pengebom bunuh diri yang menyasarkan perhimpunan parti politik di barat laut Pakistan ahad lepas meningkat kepada 54 orang. Hampir separuh mangsa merupakan kanak-kanak. 23 daripadanya berumur bawah 18 tahun. Menurut Timbalan Ketua Anti Keganasan Wilayah, Inspektor General Sohail Khalid, pengebom menggunakan kira-kira 40 kilogram bahan letupan yang diikat dengan berbola. Kumpulan pengganas Daesh mengaku mendalangi serangan terbabit. Taufan Dok Suri yang melanda utara China sejak Jumaat lalu mengorbankan sekurang-kurangnya 2 orang di Beijing sekaligus memaksa negara itu mengeluarkan amaran tertinggi banjir dan tanah runtuh. Terdahulu, pengguna media sosial memuat naik rakaman kenderaan yang dihanyutkan oleh arus berlumpur. China telah mengalami cuaca ekstrim dan mencatat rekod suhu musim panas akibat perubahan iklim. UNESCO mengesyorkan agar Venice dimasukkan dalam senarai warisan dunia dalam bahaya. Ia berikan Itali tidak mainkan peranan secukupnya untuk melindungi bandar itu daripada kesan perubahan iklim. Menurut UNESCO, kemerosotan terhadap struktur binaan terus berlaku akibat campur tangan manusia termasuk pembangunan berterusan dan pelancongan besar-besaran. Syur itu akan dibawa ke mesyuarat jawatankuasa warisan dunia UNESCO di Riyadh bulan depan untuk diterima pakai. Sukan. Setiap pemain yang beraksi dalam Liga Perdana Inggeris diingatkan agar tidak mengganggu pengadil untuk mengelak berdepan hukuman lebih berat. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif EPL Richard Master, bahawa piagam baharu Liga pengadil diberi kuasa untuk mengambil tindakan lebih tegas terhadap tingkah laku pemain, disusuli tindakan disiplin lebih keras daripada Persatuan Bola Sepak, termasuk bayaran denda lebih tinggi jika kesalahan serius dan berulang. Pengurus pasukan juga boleh dikenakan hukuman jika bertindak memasuki padang. Peraturan baharu itu dirancang dikuatkuasakan dalam musim baharu bermula 11 Ogos. Fabinho sah meninggalkan Liverpool selepas menandatangani kontrak 3 tahun bersama klub Arab Saudi Al-Ittihad. Pemain berusia 29 tahun itu melengkapkan perpindahannya dengan nilai $51 juta. Al-Ittihad, dia akan bersama menyertai Karim Benzema dan N'Golo Kanté. Selain Fabinho, bekas kapten Liverpool Jordan Henderson turut mengumumkan menyertai Al-Ittihad bawah kendalian Steven Gerrard, manakala Roberto Firmino mengikat kontrak dengan Al-Ahli. Dalam perkembangan lain, pemain pertahanan Brazil Dani Alves akan dibicarakan atas tuduhan serangan seksual di Spanyol. Bekas bintang Barcelona dan PSG itu ditahan Januari lalu. Dia dituduh merogol seorang wanita di sebuah pusat hiburan. Sekian berita yang disunting oleh Nick Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Malaysia Madani, tekad perpaduan, penuhi harapan. Assalamualaikum.